Si Udin ke mana ki? Si Udin lu panggil kamu sekarang long. Si Udin lagi ngunyah. Next. Saya layan sekejap je ni. Sementara sebelum end. Saya sayang apa kisah mak abang? Seperti abang kandung. Dia menari kat belakang tu. Sebab macam ni saya tu didatangi dengan keluarga yang mempunyai 4 adik-beradik. Dan saya seorang lelaki dan saya nombor 3. Jadi dari situ saya tak pernah merasa macam mana adanya seorang abang dan adanya kasih sayang seorang abang. So apabila saya mengenali Hafiz Along, dari situ saya belajar, oh jadi macam ni lah saya dapat rasa macam mana orang lain rasa. Sebab dulu waktu saya sekolah, saya pernah rasa insecure. Kadang dia balik sekolah, abang dia datang ambil, kawan saya lah. Dia keluar, abang dia tolong hantar. So kalau dia main game pun abang dia ada. So dari situ saya pernah cakap dengan mama, waktu saya nak lepaskan diri saya berdikari, sangat susah. Sangat-sangat susah. Jadi dari situlah mama berani dan mama letakkan kepercayaan mama juga dekat Along untuk mempercayai saya bila saya dengan dia. Yes. Bisa enggak lu jangan dekat-dekat di sini? Saya harap soalan itu terjawab ya. Walaupun saya tahu saya bantai je jawapan tu. Kau menghancurkan. Hal apa buat kisah yang sama Along? Ui, cara dia menjaga dan cara dia menunaikan apa yang keinginan-keinginan adik-adik dia nak. Lepas tu dengan otak dia yang masuk air. Lepas tu dengan perangai random yang kadang tak apa-apa. So benda tu memang pada pandangan orang benda tu macam random. Tapi kalau orang yang ada dengan dia 24 hour, dia akan tahu sebenarnya benda-benda yang dia buat tu dia lebih mengeratkan silaturahim tersebut. Yes. Happy tak jumpa Long? Gila kau tak happy. Dulu dia ni seorang streamer game yang dikenali seluruh warga-warga game yang di TikTok. Sebelum saya naik, dia dah naik dulu. So bila saya naik, sebab sebelum saya naik saya mengikuti dia punya gaming, dia punya game. So bila dia masuk je, saya bangga lah. Oi, Hafiz Along masuk. Idola masuk. Macam tu. Kesudahnya duduk sekarang sekali dah satu rumah. Macam tu lah dia. Ada harapan, apa harapan dari persahabatan kalian? Saya tak nak letakkan harapan yang tinggi. Cuma harapan yang saya letakkan daripada segi positif dia adalah semoga persahabatan ini menjadi persahabatan yang tidak boleh dijumpai di luar, seperti persahabatan orang-orang yang lain. Dan semoga persahabatan ini kekal hingga ke akhir hayat. Itu sahaja. Apa yang tak suka daripada Hafiz Along? Nak jawab jujur ke nak kena jaga hati sikit? Nak kena jawab jujur ke nak kena jaga hati sikit? Macam mana? Jujur. Jujur lagi. Apa yang tak suka daripada Hafiz Along? Tak nak lah kita tahu guys. Tak boleh lah. Hai Hafiz. Bukan mama, saya bukan Hafiz. Hafiz tengah ngunyah kat belakang tu. Kebiasaan buruk abang dan Ki. Saya ni jenis yang susah nak serius kalau dengan dia. So bila ada satu part tu, ada satu benda apapun yang dia tu dalam keadaan serius. Tapi bila dia serius dengan saya tak boleh.
Sebab saya rasa kelakar kalau dia dalam keadaan serius. Benda tu selalu terjadi. Kentut sembarangan ni okay. Oh, dia kuat kentut juga sebenarnya. Adik Along ke? Adik lain mak lain bapak kak. Adik lain mak lain bapak. Apa pesan dari hati Ki buat Along? Sejujurnya saya tak minta apa-apa pun. Cuma saya minta semoga apa yang diinginkan tercapai. Dan semoga apa yang dibuat dipermudahkan. Dan sentiasa mengingati orang-orang yang selalu ada dengan dia. Dan berjaya hingga akhir hayat. Itu saja. Apa yang kita suka dari Along bisa dirubah enggak Ki? Benda yang saya tak suka daripada dia dia tak adalah banyak. Sebab benda tu saya boleh masuk tau dengan dia. Dia macam random lah. Yang saya tak suka Hafiz ni kadang-kadang dia jenis yang dia suka berfikir banyak benda dalam satu masa yang sama. Dan dia selalu melepaskan dekat saya. Sedangkan saya tak dapat nak berfikir satu lagi, dia dah masuk yang lain. Faham tak? Ibarat macam Ki besok ni macam ni tau. Tapi macam mana ni? Tapi lusa kita kena macam ni. Kelemahan Hafiz Along, dia tak boleh nak kontrol dia punya pemikiran kalau dia dalam keadaan yang banyak benda dia kena fikir. Itu kelemahan dia. Itu kelemahan dia. So dari situ sebab tu dia cakap diperlukan orang yang boleh membantu dia berfikir sedikit ataupun sebanyak benda-benda yang boleh meringankan pemikiran dia. Hafiz ni jenis yang macam tu. Dia kalau fikir satu benda, dia akan masukkan benda-benda lain tu dalam satu tu. Ibarat satu ni otak dia, tapi akan ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 benda dia fikir dalam satu otak, dalam satu masa yang sama. Benda tu mustahil. Sebagai seorang manusia, benda tu sangat-sangat mustahil untuk kita buat. Apa erti persahabatan untuk Ki dan pesan apa yang Ki ingin bagikan untuk Along? Erti persahabatan yang sekarang ni untuk saya sebenarnya benda tu sangat-sangat berharga untuk saya. Dan tidak semudah apa yang orang sangkakan. Seperti orang akan melihat dia orang ni berkepit, dia 24 jam macam tu kan. Sedangkan kalau kalian mau tahu persahabatan kami adalah persahabatan untuk kami saja. Sebab apa saya berani cakap macam tu? Sebab saya bagi contoh kemarin waktu Ervan datang ke KL, baju dia kotor. Jadi saya dengan Hafiz pergi ke mobil dan kebetulan dalam mobil itu ada hoodie. Jadi kami ambil hoodie bagi ke dia. Sebenarnya benda tu untuk kita, untuk persahabatan kami, benda tu seperti biasa. Tapi tahu tak apa respon Ervan? Ervan cakap bestnya kenapa korang punya circle, bestnya you guys punya persahabatan, saya rasa dihargai, saya rasa sweet. Untuk kami selalu buat benda tu tau. Saling tolong satu sama lain, saling melengkapi, tolong bantu itu bantu ini. Tapi untuk orang luar yang tidak mengenali persahabatan kami, dia akan rasa benda tu sangat special. Itulah dia. Bagaimana salah satu cara abang support saat Ki ada masalah? Saya jenis yang orang kalau ada masalah, saya tak suka, saya tak akan tunjuk. Itulah saya. Sedangkan kadang-kadang Hafiz dia pun akan tanya, kamu ni macam tak ada masalah je Ki, elok je saya tengok. Saya jenis macam tu. Hafiz selalu cakap kat saya macam tu. Saya tengok kamu macam tak ada masalah je Ki. Saya tengok kamu macam tak ada benda, tak ada apa-apa problem pun, elok je, enjoy je. Sebenarnya tidak. Sebab saya jenis orang yang tidak suka expose keadaan saya sendiri dalam ditimpa masalah ataupun tidak. So kata-kata semangat yang dia akan bagi, kalau saya dah terlalu banyak sangat berfikir, saya akan terlepas dan dia akan bercerita. Dan dia akan bagi saya kata-kata semangat, dia akan support saya, dia akan macam-macam lah dia cakap. Dia suka mudah masalah Ki. Iya. Buat Ki hal apa sampai memutuskan untuk melepaskan orang tersayang? Orang tersayang tu adalah keluarga kan. Sebenarnya bila kita ada tanggungjawab yang besar untuk keluarga,
Walaupun saya anak yang ketiga, tetapi saya seorang lelaki. Untuk melepaskan daripada orang tersayang tu sebenarnya benda tu sangat-sangat berat lah bagi saya. Sebab kadang-kadang Mama tu berat sebenarnya nak lepaskan saya. Siapa yang lebih sensitif Masing-masing lah saya rasa. Sama semua. Tapi yang selebih-lebihnya, si bocil tu pun boleh tahan juga sensitif dia. Si bocil tu pun boleh tahan juga sensitif dia. Alung pun boleh tahan juga. Saya semua sama lah kak. Semua sama. Bagi awak, Alung seorang yang macam mana? Dia Kak Dekapan, terima kasih. Dia seorang yang gimana ya, dia ada satu karakter diri dia sendiri yang orang lain tak ada. Faham tak? So benda tu dia boleh datang random dia boleh datang serius dia boleh datang dia punya perangai tak betul dia boleh datang dia punya kadang-kadang manja dia boleh datang kadang-kadang dia punya perasaan sayang dia. Dia include dalam random dia tu, include bermacam-macam perspektif. Itu si Hafiz. Hafiz Alun cerewet tak Ki? Cerewet. Jangan guys, aku tolak gaji ni. Jujur lah cerewet. Tapi tak semua benda lah ini. Nanti aku tolak gaji guys. Contoh rumah. Dia tak suka rumah yang bersepah-sepah. Sekarang tengah bersepah kan. Jadi kita tengok lagi. Dia akan bebel. Kiki ini Ki. Kiki ini. Kiki ini. Itu. Dan dia seorang yang pembersih. Kadang-kadang je lah kalau bangun tidur kotor sikit. Tak lah, aku dah ucap. Macam itulah, dia cerewet sikit. Adik Ipan sensitif tak? Sensitif. Tapi masing-masing manusia ada perasaannya tersendiri guys kan. Kadang mungkin benda-benda sensitif itu mungkin datang daripada terlalu banyak berfikir. Mungkin datang daripada terlalu banyak masalah. So bila kita tahu orang itu dalam keadaan yang tidak okey, apabila kita tahu orang itu dalam keadaan yang ada bermasalah, tolong elakkan gurauan-gurauan yang kasar untuk dia. Sama juga seperti kalau kalian mengenali orang. Contoh kalian ni cowok pacaran. Ceweknya itu lagi period. Emosi tidak stabil. Cubalah bercanda. Ngamuk tak tu? Seperti itulah emosi manusia. Siapa yang sering mengalah? Apa ni? Malu cakap saya, tak tahu lah. Ya kot, saya kot, tak tahu. Hafiz cakap saya. Ada rasa takut kecewakan abang tak? Mestilah ada. Sebab apabila kita mengenali orang yang telah sudi untuk membawa kita bekerja ataupun up and down together, dekat situ secara tidak langsung dia telah meletakkan sedikit harapan dan kepercayaan. Jadi kalau kita tersilap langkah sampai tahap kita mengecewakan orang itu, confirm akan rasa sangat-sangat serba salah. Bagi tips Ki untuk menjadikan persahabatan kalian seperti keluarga sehingga terlihat romantis. Dia sebenarnya tak ada tips tau kak. Sebab bagi saya benda ni kalau kita saling boleh berfikir antara satu sama lain. Contoh macam kalau datang perangai randomnya tu semua random. Kalau datang romantis semua romantis. Benda tu kalau kita boleh dapat, automatik ada. Sebab dia macam kita tak boleh nak bagi tips. Kalau untuk saya sebenarnya benda tu cuba belajar mengenali orang supaya kita dapat bekerja seperti orang itu. Macam tu. Pernah buat abang marah tak Ki? Pernah. Jangan bagi dia marah. Dia kalau marah dah tak ada dah. Kamu saya tak ada, aku kau terus. Dia kalau ada aku kau tu dia marah tu. Siapa yang paling egois?
Hmm. Kalau saya jawab ni saya kena potong gaji pula guys. Jujur ke? Macam mana ni? Soalan dah dah. Okay, kita skip. Semua ada egois dia tersendiri. Jujur ni jujur semua ada egois dia tersendiri. Jadi cara kita mengatasi perasaan itu saja. Kalau nak kata paling-paling egois, semualah. Tak ada paling lah. Apa perasaan waktu mula-mula korang kenal? I mean jumpa face to face. Jujur lah, tentu saya rasa macam serius lah dia ni. Macam tu. Serius lah saya jumpa dia ni. Serius lah ini Hafiz Along. Tahu tak waktu saya first jumpa dia, saya jenis yang orang yang susah nak bergaul dengan orang tau dulu. Dan saya jenis orang yang suka bergaul kalau orang tu start. Sini tu. Saya kalau nak mengenali orang, saya akan biarkan orang tu mengenali saya dulu. Dari situ saya akan belajar. Okey, orang ni jenis yang macam ni, dia jenis macam tu, dia jenis macam ni. So kalau kita dah dapat tahu, kita ikut. So memang first of all memang unexpected lah saya dapat jumpa dia. Siapa paling penyabar? Semua. Pernah tak kecewa dengan abang? Tak adalah. Saya cakap lagi, apa benda kalau benda-benda yang dia dapat, invitation ataupun job, saya akan cakap I'm so proud of you. Itu saja. Apa yang kita lakukan ketika tengok abang sedih? Itu jawapan ada dekat dia lah. Tapi kalau daripada side saya pula, saya akan cakap of course saya akan bagi kata-kata semangat untuk dia. Dan saya akan buat dia rasa lega. Sebab dia pernah tahu, dia pernah kadang-kadang bila dia dah terlalu banyak fikir, pernah dia terlepas dekat saya. Dia bercerita dekat saya. Lepas tu lepas dia cerita, dia kata terima kasih Ki, lega sikit rasa. Dia pernah cakap macam tu. So dari situ saya rasa bangga lah. Kewujudan saya tu bukan hanyalah kewujudan yang sia-sia sebagai seorang pendengar. Hal apa yang didapat dari persahabatan kalian? Pertama sekali dengan kesabaran lah. Apabila ditimpa ujian. Salah satu dia yang paling besar adalah yang baru-baru inilah. Itu je. First impression awak dekat Along? Luar live dalam live sama. Perangai. Maksudnya tu dulu, kalau random dia luar live dalam live sama. Itu first impression saya. So saya expect, sebab kalau kita tahu macam mana kita bekerja, which is dalam entertainment, host ataupun content creator takkan tunjukkan personality dia yang sebenar dalam live. Tapi dia ni seorang yang sometimes dia akan keluar in out dia sama, sometimes in character, sometimes tidak. Benda tu unexpected lah. Kualitas atau kuantitas? Kualitas. Sebab dari dulu lagi saya belajar benda tu. Mama buat banyak kali pesan dekat saya. Tidak bagus juga kalau kita ada kuantiti persahabatan kawan ataupun sahabat yang ramai, tapi kualitas ni kagak ada. Siapa paling handsome? Of course lah saya. Hafiz Along guys, of course. Tangan keluar lah. Hafiz Along guys, sebab tangan dia dah keluar. Jadi saya kena jujur lah. Okay. Sayang saya tak, Sika? Sayang lah. Pernah tak abang nangis depan Ki? Pernah? Waktu dalam kereta, dia tengah nyetir. Time tu berdua, saya teman dia. Dia meluah. Dan secara tidak langsung, aku susah sangat nak tengok dia menangis, sumpah. Hal apa yang tidak pernah dilupakan bersama abang? Banyak guys. Banyak. Sangat banyak. Yang tidak boleh lupakan bagi saya semua benda lah. Banyak. Semua benda yang dia buat, apa yang dia bagi, apa yang dia lakukan, dia bukan lakukan benda tu untuk dia saja. Dia akan ingat orang-orang belakang, orang sekeliling dia. Itulah. Pernah berantem dengan abang tak? Pernah loh guys. Berantem bukan berantem tumbuk lah. Maksudnya kalau berantem daripada percakapan, itu pernah. Itu pernah.
Okay, last question Naaf. Bagi question yang betul-betul betul-betul logika. Momot capek tak? Pin-pin komen. Wishlist. Ada last? Sebelum off, abang suruh abang bilang last question. Okay. Jujur or jujur or jaga perasaan di dalam persahabatan kalian. Jujur. Saya akan pilih jujur. Walaupun kan guys, terkadang kejujuran itu mendatangkan benda yang buruk, dan terkadang kejujuran itu mendatangkan pergaduhan, dan terkadang juga kejujuran itu adalah yang sakit. Tapi sebenarnya daripada kejujuran itu, kalau orang yang kita jujur itu dapat belajar dan dapat mengambil daripada side positif, kejujuran itu adalah sangat kejujuran yang bermakna. Tapi kalau kejujuran itu datang daripada kejujuran yang negatif pada side orang mendengar, itu akan mendatangkan pergaduhan dan sebagainya. Okey? Memilihlah untuk jujur. Terima kasih. Okay guys, so that's all for terima kasih. Terima kasih semua yang udah mampir, yang udah tap-tap layar, yang udah share-share, yang udah berkongsi rezeki dengan kita orang semua. Tolong fikir-fikir tadi. Terima kasih. Alhamdulillah masuk ranking setelah lama tak masuk. Okay. Halo, saya Sika tak? Sikit lah. Kalau Sika ajak pergi makan ikan singgang kejap lagi, sayang banyak. Kena ajak lah kalau dah cakap macam tu. Okay. Alright, anyway, thank you so much all of you guys. Terima kasih semua. Hafiz nak pamit dulu, bateri dah tinggal 1% dan sebentar lagi akan mati secara tiba-tiba tak langsung. Alright. Terima kasih juga semua yang udah tetap layar, yang dah share rezeki. Aku doakan semoga dilimpahkan rezeki selalu, dipermudahkan segala urusan dunia akhirat dan diberikan kesihatan yang baik buat semua. Salam rindu, salam saya daripada Hafiz selalu. Jangan lupa buat semua. Jangan lupa jaga mata, jaga hati, jaga diri semua. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you guys.